Assalamualaikum dan selamat petang. Hari ini kita akan sambung berkenaan topik compaction analysis ataupun proses analisis proses pemadatan. Di sini kita akan buat analisis pada data mentah. Okey. Seperti yang awak lihat pada bahagian atas ni, ini adalah data-data mentah daripada makmal, dan jadual di bawah adalah jadual analisis daripada data mentah, di mana dia jadual di bawah ni apa yang perlu awak tambah hanya satu lagi kolom, iaitu row density. Dan sila perbetulkan sedikit pada data mentah, jadual data mentah tu, tukarkan water content tu sebagai motion content. Dan juga simbol bagi motion content adalah MC ataupun W. Dan simbol bagi row D, iaitu row D adalah stand for dry density. Jadi dalam proses ataupun proses analisis compaction ini, apa yang kita perlukan data adalah nilai motion content dan juga dry density, di mana rumus bagi dry density adalah rho B bahagi hasil tambah 1 tambah W, di mana rho B adalah part density dan W adalah motion content. Seperti biasa, untuk motion content, dia diberi dalam bentuk persen. Tapi ingat lagi, bila kita nak buat calculation atau proses pengiraan, persen tu perlu dihilangkan. Dan untuk menghilangkan nilai persen tersebut, kita kena bahagi dengan 100. Jadi nilai 12 tadi akan menjadi 0.12. Barulah dimasukkan ke dalam rumus tadi, rumus Rodi tadi. Okey, kita pergi kepada contoh yang pertama ataupun analisis sampel yang pertama. Rodi kg per meter cube, sila tulis unit. Kemudian 2060 untuk Rodi bahagi 1 tambah W, 1 tambah 0.12. Sila setiap kali buat pengiraan wajib tulis unit. Okey. Masukkan dia ke kereta, kira macam biasa. So hasil dia adalah 1839.29. Dia ada perpusan unit. So unit dia masih kilogram per meter cube untuk sampel yang pertama. Dan sila selesaikan untuk semua sampel sehingga sampel yang ke-5. Untuk menjimatkan masa, awak boleh transfer rumus tu ke dalam kalkulator. Cuba tengok pada rumus tu. Rumus tu yang berubah adalah nilai rho B dan nilai W. Jadi awak jadikan rho B tu sebagai simbol A dan W sebagai simbol W kecil. Ataupun W tu kepada simbol B. Kemudian dia akan menjadi seperti A bahagi 1 tambah B. Kemudian untuk mudah lagi, jadikan bentuk linear A bahagi dalam kurungan. Okey, bahagi dalam kurungan 1 tambah B. Kemudian awak salin rumus tu masuk ke dalam kalkulator. So, dah siap masuk kalkulator, tekan sama dengan. Kemudian awak tekan CALC, calculation. Kemudian tanya A berapa. Masukkan nilai A, iaitu nilai rho B tadi. Masukkan nilai rho B yang kedua. Kemudian dia tanya pula, tekan sama dengan. Kemudian akan tanya B, B berapa. Jadi nilai rho, nilai B adalah 0.14. So tekan sama dengan, dapatlah jawapan dia 1865.78. So selesaikan sampai habislah, sampai sampel yang ke-5.
Okay, ini adalah keputusan analisis sampai sampel yang kelima. Kemudian apa yang perlu kita buat adalah transfer data, kedua-dua data iaitu data moisture content dengan data dry density ke dalam kertas graf. Jadi step yang kedua adalah kita nak lukis graf. Mula-mula analisis data mentah. Dah settle analisis data mentah, buat graf. Dalam graf tu kita perlukan nilai dry density dan juga moisture content. Okey, tadi awak nampak ada tulisan kat pada paksi Y, saya dah padam sebab ada kesilapan kat situ. Okey. Yeah. Untuk lukis graf mesti guna data dry density for Y axis. For Y axis dry density, ingat. Unit dia mesti kg per meter cube. Seperti biasa, kita tak perlu untuk start daripada kosong-kosong. Awak boleh start daripada nilai minimum bagi dry density. Begitu juga pada paksi X, awak tak perlu start pada kosong-kosong. Awak boleh start pada nilai minimum moisture content. So, ulang lagi sekali. Untuk buat graph compaction test, paksi X mesti moisture content. Paksi Y mesti dry density. Okay. Nilai yang paling kecil pada dry density adalah 1.7 dan paling besar ada 1.865. 1.745 paling 1.785 yang paling kecil dan paling besar adalah 1.865. Okey, ini adalah skala yang dah siap. Sekarang kita dah boleh start plotting. Okey. Paling besar saya letak kat situ berapa? 1.800. Maksudnya. Okey. Untuk kertas graf, untuk awak plotting pada kertas graf, saya benarkan untuk hilangkan desimal. Maksudnya hilangkan poin kat belakang tu. So, awak boleh buat dalam nombor bulat. Contoh, 1839. Awak boleh bundarkan, akan jadi 1839. 1839. Yang kedua, 1865. Bundarkan poin, so awak akan dapat 1866. Sampai habislah. Okay. Okay, ni adalah graf yang telah diplot. So, dengan menggunakan freehand. Awak tak perlu start lukisan daripada kosong-kosong. Awak perlu start daripada first point tu. Bawa-bawa lah ke bawah sikit biar cantik. Okay. Awak boleh lukis curve dengan gunakan freehand. Kalau ada apa curve ruler tu pun boleh guna juga. Kalau tak ada, tak apa. Guna freehand. So, ni adalah contoh hasil lukisan graf saya. Bentuk curve macam tu. Okey, selepas lukis graf ni, daripada graf ni, objektif dia adalah untuk dapatkan nilai rho d maksimum dengan W optimum. Okey, rho d maksimum ni kita dapat daripada puncak yang tertinggi. W optimum ni pun sama pada puncak yang tertinggi. Cuma arah apa garisan tu sahaja. Okay, saya akan tunjukkan satu-satu. Okey, puncak tertinggi bukan bermaksud poin yang tertinggi tetapi lukisan puncak yang tertinggi. Cuba fokus. Saya fokus pada sini. Okey, pada puncak lukisan tu, awak bawa sehingga dia memotong pada paksi Y. Bukan pada poin yang tertinggi. Saya ulang lagi sekali. Pada puncak lukisan yang tertinggi. Lepas tu, bawa ke tepi sehingga memotong paksi Y. Nampak? Nampak lukisan tu? Okay. Buat satu garis. Okay, ni adalah contoh. Okay, garis hingga memotong pada paksi Y. Alah, sengit lah pula. Okay, kita buat balik. Okay. Okey, situ adalah berapa nilai kat situ? Kat situlah nilai rho d maksimum. Kalau situ 1860, situ 1865 bermaksud
satu lapan enam lima situ lima enam enam so 65.5. Okay, 1865.5 kg per meter kub adalah nilai rodi maksimum. Kemudian pada poin puncak air tinggi yang sama, awak buat satu garis sehingga memotong pada paksi X untuk kita dapatkan nilai moisture content optimum. Optimum moisture content. Jadi situ 14. 14. Situ 14, situ 15. Jadi nilai moisture content adalah 14.5. Awak boleh tulis kat situ terus rodi maksimum ataupun tulis kat tepi tu. Okey, nyatakan nilai berapa? 1865.5 kilogram per meter kub. Kemudian nilai optimum moisture content adalah 14.5%. Dah siap ni? Okey, kedua-dua nilai ni akan digunakan untuk next pengiraan penentuan tanah seterusnya ataupun pengiraan untuk design struktur struktur tanah ataupun apa-apa yang berkaitan pengiraan yang akan datang. Jadi perlulah nilai ni, kedua-dua nilai ni sangat penting. Kemudian bila dah siap, seperti biasa awak akan lukis, tulislah tajuk dia. Buatlah tajuk yang sesuai. Contoh, saya nak buat tajuk compaction test. Ataupun buatlah tajuk moisture content melawan dry density. Mana-mana yang sesuai. Apa-apa tajuk tetapi yang sesuai dan related with this graph. Kemudian, bila dah siap, siapkan skala. Tengok skala pada paksi X. 2 cm equal to 1 unit. Tengok. 12, 13, 14. So, sengkok-sengkok dia 1 unit. Untuk paksi Y, 2 cm bersamaan dengan 10 unit. 1850. 1860. So, dia naik staggered-staggered tu 10-10. Okay. Itu sahaja. Sekian. Terima kasih.